Assalamualaikum. Hai. Okey, hari ni Kak Zana nak share resipi Italian butter cookies. Cuba sekali, satukan setengah sudu teh baking powder ke dalam tepung gandum. Kemudian kita perlu pukul butter, gula, pukul hingga kembang. Okay, bila butter dah lembut, kita masukkan kuning telur. Kita masukkan tepung sedikit-sedikit. Pukul lagi hingga dia lembut. Kemudian kita masukkan tepung jagung. Masukkan krim. Dan kita masukkan vanila. Bila adunannya dah mula lembut, bolehlah dimatikan mixer. Okay, dah mula lembut ya. So kita akan matikan mixer. Okay, kita dah guna nozzle star, dah bintang. Okey, dah siap, bolehlah kita bakar pada suhu 180 degrees selama lebih kurang 20 minit. Okey, dah pun siap biskut kita. Okey, kita nak cairkan coklat, coating coklat. Zara akan buat method double boil di mana kita letakkan air panas di bahagian bawah. Kita cairkan coklat. Kak Zara guna Beryl milk coklat. Okey, coklat kita dah cair sepenuhnya. So bolehlah kita dip biskut kita ke dalam coklat ni. Okay, kita yang panjang ni kita akan dip separuh di bahagian side dia. Kita nak buat yang bulat pula, sama juga kita akan dip half of the cookies. Hari ni Kak Zah dah guna chocolate barrels.
kita sprinkle ataupun kita tabur sedikit manik-manik colour. Kita pulang kepada you di luar sana nak letak apa ya. Nak hias dia dengan badam juga boleh. Okey, alhamdulillah siap dah biskut kita. Kita perlu sejukkan sebentar sehingga coklatnya set sebelum boleh kita simpan di dalam bekas kedap udara. Okey, bila coklatnya dah keras, bolehlah kita hidangkan. Okey. Okey, selamat mencuba.